Okay. Satu filem filem daripada Malaysia lah dari sini. Saya pun tak boleh nak reveal lagi sebab production producer pun tak nak reveal lagi. Mungkin agak-agak Mina dah dapat tahu kan, dah boleh ada dengar-dengar kan. Tapi saya pun tak berani nak cakap lagi sebab dah belum officially announced by producer production. So saya terpaksa keep the secret first. And then saya ada satu filem daripada Indo. Indo ya, filem Indo pun yang akan di tayangkan dalam tahun depan juga lah. Itu perkembangan semasa. Ada yang filem Harimau Melayu? Ayo, saya tak ada, saya tak ada. And then and then at the same time sekarang ni macam kalau ada yang perasan-perasan lah yang saya baru post dekat, saya dan Faza baru post dekat kita punya Faza Pictures. Alhamdulillah, so now officially dah kita dah start. Sebelum ni dah few projects lah, tapi now kita dah start masuk TV lah, dah start page dan kita pun dah ada project. Berapa drama dah start? So far ada satu projek yang dah shoot jadi filem. Ya, itu pun tengah ongoing lah, tengah ongoing. And then insyaAllah akan ada next project juga. Itu pun under Astro lah, boleh cakap tu. Tapi semua tu masih dalam ongoing proses. Pelakon sendiri ke ada orang lain yang jadi pelakon untuk projek? Yang tu saya. Hero-nya next lah. Project tu saya tak boleh reveal lagi sebab that one is gonna be surprise untuk our fans. Maka selaku agaknya watak macam mana lagi yang you masih tertunggu? Betul lah. Saya dah lebih, I think, more than 10 years. Alhamdulillah lah, macam-macam watak characters saya dah pernah bawa lah kan. Action, romantic, horror, psycho thriller, komedi, ya, dah banyak lah. Tapi Mesti tak puas. Ada orang kalau dia dah bawa attention, dia mahu stick je kat situ sebab nak momentum tu kekal. Kalau you pula macam mana? Sebab mungkin, yeah, of course, kita ni artis ni sometimes. Kita ni memang as a product. Saya always cakap diri saya ni as a product. Dan of course, bila letak diri kita sebagai product, kita perlu ada demand kan. Bila ada demand, kita bagi supply. Maksudnya, sekarang ni memang fans so far yang saya dengar memang diorang dah biasa dengar about tak romantik sebelum ni. So now lepas Mak Gilau tu, ramai lagi minta lagi kalau boleh saya buat lagi action movie, action project. So akan ada. Pada stage ni you masih perlukan bimbingan guru? Yes. Untuk big project, untuk filem memang sebelum saya start shoot tu memang saya ada, saya punya preparation sendiri. Saya pergi jumpa guru-guru saya, cikgu-cikgu saya untuk bantu saya untuk coaching, untuk acting class. Memang saya buat benda tu sebab saya rasa filem ni dia bukan satu projek yang kita boleh simply buat sendiri, prep sendiri, bukan. Macam kita kalau baca skrip, kita faham apa yang kita faham. Tapi dengan bantuan coach, acting coach, dia akan bagi kita lebih faham tentang satu-satu watak. Itu yang saya tak boleh cakap. Saya pun tak boleh cakap film tu kan. Sebab itu belum di macam saya cakap, saya belum actually announced by the producer. Saya pun tak boleh cakap lagi sebab ada banyak benda-benda yang timbul. Itu internal issue. Okay. Itu atas diri setakat ni berlaku di film tu macam mana? Macam mana saya nak cakap? Saya pun tak boleh nak cakap pasal film tu lagi. Tapi iyalah, kalau ada rakan-rakan media dah pernah dengar, ada huru-hura, ada cerita, saya pun tak boleh nak review. Saya tak boleh review sebab kita artis, kita terikat dengan kontrak. So kita tak boleh melangkau producer sebagai bos kita untuk bagi statement, bagi apa-apa kata-kata selagi producer bos kita tak cakap apa-apa. Tapi dah settle dah. Sampai dah settle dah. Ya.
Abang ni cakap abang lah, pelanggan kontrak dia masak je. Drama dan filem. Actually saya ikut projek, saya tengok projek. Setiap projek tu tak kisah drama atau filem, saya take it benda tu as a challenge. Tak kisah drama ke filem ke, kalau benda tu adalah tanggung saya diberi tanggungjawab oleh producer untuk jalankan tanggungjawab saya sebagai seorang pelakon, saya akan buat sehabis baiklah. Tak kisah projek tu drama ke ataupun filem. Tapi of course saya cuba, sekarang ni saya dalam proses sebagai pelakon, saya dalam proses along my journey as an actor tu, saya dalam proses yang saya agak selektif untuk memilih watak dan projek sebab saya tak nak fan saya bosan. Fatah dah pernah bawa watak, apa watak macam ni pun bawa lagi lah. Saya tak nak benda tu. Antara drama dengan filem juga dan dalam keadaan situasi sekarang yang kos hari hidup pun tinggi, bayaran mana yang bagi lebih memberi kepuasan dari segi mungkin filem tu lah yang lebih memberi kepuasan dari segi bayarannya. Betul. Kalau cakap pasal bayaran, dia sebenarnya dia setimpal dengan hasil kerja kita ataupun kita punya hard work lah. Maksudnya kita bila filem ni dia memerlukan double triple extra untuk kita work on character, kita study, kita punya prep tu agak lama, tak macam drama kan. So memang selalunya bayaran untuk seseorang pelakon itu di dalam filem itu setimpal dengan dia punya preparation untuk sesuatu watak. Kalau cakap pasal bayaran, sebagai penerbit ni, awak dan Fas agak cerewet untuk memilih naskah dan sekarangkan. Tak nak klise. Tapi sebagai penerbit yang baru, adakah awak juga akan menerbitkan tunduk dengan desakan ataupun cita rasa penonton yang suka drama-drama atau filem yang klise? Walaupun awak sebenarnya dah start memilih naskah. Okay, be honest. Sebenarnya, the reason kami buka production house ni adalah sebab saya nak elakkan. Sebab saya dengan Fas, especially Fas, kami dah lama sangat dalam industri. Kita dah macam, kita dengar dengan apa yang penonton mahukan, apa yang selalu orang cakap, kenapa drama kita macam tu, kenapa drama kita tak ada perubahan ataupun ada. Of course, kita dengar juga apa kata-kata daripada Session TV kan. Mereka kata, basically benda, kenapa drama-drama kita mostly, kadang-kadang kita tengok jalan cerita dia sama, agak klise. Itu sebab ada demand. Ada di mana? Mungkin kita jangan tengok, kadang kita tengok sesuatu karya tu, cerita tu based on kita. Kita tak tahu sebenarnya Session TV tu dia buat survey, dia buat research. Memang kebanyakannya, majoriti sukakan drama-drama yang macam yang ada sekarang lah. Tapi bagi saya tak salahkan Session TV. Mereka memberikan service ataupun karya yang diminta, yang ada demand daripada penonton-penonton mereka. Tapi kita sebagai production house, sebagai producer, kita ada kuasa, kita ada idea yang sebenarnya kita boleh propose pada Session TV. Actually, I nak macam ni. Sebab I rasa terlalu banyak macam ni, I nak cari kelainan. So Session TV sebenarnya dia open benda tu. Dia akan tanya kita, betul ke you nak buat cerita macam ni? Ini agak lain daripada lain. Tapi bagi saya, kelainan tu yang membuatkan kita stand out. Kelainan, even dalam kita punya produk bisnes sekarang yang lain pun, kita always cari benda yang lain daripada yang lain. So awak akan tetap mempertahankan idea awak, prinsip awak untuk bawa karya yang lain daripada yang lain. So saya boleh cakap yang first project saya ni, yang saya tengah ongoing dia punya proses ni, tengah prep ni, memang insyaAllah lain daripada lain. Saya punya direction, reference saya tu lain daripada yang lain. Walaupun awak tu mungkin ada risiko di sebalik. Mungkin ada risiko, tapi so far bila kita dah pitch kat Session TV, Session TV suka. Session TV terbuka lah. Terbuka sebenarnya. Cuma kita kena bagi satu idea kita propose, and kita kena convince orang. Bila dia sampai ada setengah Session TV, saya bercakap, dia orang sukakan benda something yang fresh sebenarnya. Dia orang pun sebenarnya dia bukan nak kata bagi je drama apa projek ataupun bagi je drama-drama yang sama macam apa yang dia tak. Dia open. Dia very open. So kalau kita propose tu and then dia orang
boleh terima kita punya idea tu. Tak juga, saya bergantung pada naskah. Dan yang bagus ni, alhamdulillah, bila saya dah start produce ni, kita involve daripada from the beginning, from the scratch. So daripada daripada skrip tu sebenarnya, kita dah kena buat satu-satu karya tu. Kita kena prep betul-betul skrip tu untuk jadi lain daripada yang lain. Bukannya kita just ambil daripada script writer, okay kita shoot ni. Tak, kita bagi director kita shoot. Bukan, itu yang saya sekarang ni, saya buat benda tu. Waktu skrip punya proses tu, waktu prep punya proses untuk skrip tu, storyline tu, saya akan make sure benda tu lain daripada yang lain sebelum saya execute benda tu kepada director lah. Atau ada mengarah ke dalam produksi sendiri? Untuk produk-produk, video-video, macam tadi video tu ni saya yang arah. So far memang dah banyaklah video-video daripada syarikat kami sebenarnya diarahkan oleh saya. Tapi untuk drama atau film belum lagi? Belum lagi ya. Sebab sekarang ni saya nak fokus on producing as a producer dan juga acting as a actor. Oh, kalau ada yang katalah nama Fatah dengan Fazura adalah yang dah lama dalam industri, jadi agak mudah untuk mendapat projek dengan stesen TV. So macam kalau ada kata-kata yang nak nama tu senang. Letak aja syarikat macam mana? Tak juga, sebab saya masih melalui proses pitching sama macam produksi lain, producer lain. Saya pergi and then saya pun bukannya satu projek saya pitch lepas tu diorang terus terima, tak. Saya few projek, ada 2-3 telemovie saya pitch dengan diorang. Diorang pun tak juga dia reject. Kenal langsung. 2-3 projek diorang tak terima. So ada satu je diorang interested. So far macam tu lah, mana-mana producer pun dia akan pilih satu je kan. So diorang suka daripada situ and then diorang suka, kita present lagi, kita pitch lagi. Sampai dia diorang betul-betul puas hati, baru diorang bagi kita buat benda. Kira benda ni bergantung pada produk, bukannya nama lah. Bukan. Absolutely bukan. Dia bergantung pada, sebab diorang kena jaga diorang punya content tu. Dia kena jaga apa yang nak keluar kat TV kan. Okay, Fatah, selaku mantan hero remaja dan sekarang ni pun nak bagi semua dah ditentukan. So apa nasihat pada mereka? Persediaan untuk masuk dalam industri, apa kekuatan ataupun benda yang kena elak dan sebagainya. Sebab ada yang hype saya TV, mereka mengidolakan Fatah lah. Oh ada? Ada. Wow. Alhamdulillah. Dia yang saya nampak lah, kita sebagai artis ni, sebagai pendatang baru, kita ada dua tau. Ada orang tu dia memang gifted. Memang masuk-masuk industri je kita dah nampak dia ni memang gifted. Dia tak payah belajar, tapi dia bila on camera je kita boleh nampak kan. Macam itu berlakon yang saya rasa orang nampak gifted macam Pro, macam Beto. Ini memang gifted. Tapi saya bukan. Saya belajar based on saya punya experience, saya belajar, saya keep improving. So apa yang saya boleh advise, boleh nasihat kepada pendatang-pendatang baru, saya remaja semua. Mungkin jangan cepat mengalah lah. Kalau mula-mula masuk industri, biasa kita dikritik tu biasa. Tapi jangan ambil kritikan tu sebagai satu benda yang buatkan kita down kan. Keep improving, keep learning, because learning process tu akan buatkan kita akan menjadi lebih baik dan baik, supaya kita dapat berlakon dan menghasilkan karya yang orang suka. Tapi Fatah, bila ada di antara apa calon-calon ni benda-benda basic macam pepatah Melayu pun tak tahu dan jawab berapa-berapa. Ada ke? Ada dan viral dan ujian awal. So macam, yelah, benda tu boleh dikatakan memalukan juga, sebab kita kalau pun nak cari seorang idol yang bukan saja berbakat tapi juga bijak berilmu. Apa basic yang seorang hero remaja perlu ada? Kita don't nervous pun. Kadang-kadang bila budak-budak baru ni, saya pun waktu saya baru-baru dulu pun, bila on camera kan, kadang-kadang media tanya dia tiba-tiba, sebab dia baru, betul-betul baru kan, fresh. Sebab saya memang asal daripada, yelah, daripada student kat U, tiba-tiba kena ni kamera banyak macam ni kan, mungkin nervous ke apa kan, tiba-tiba keluar ayat-ayat yang tak sepatutnya kan. Tapi that's normal untuk pendatang baru kan. Tapi of course kalau you ada preparation, you ada persediaan untuk yang baru-baru ni, lagi bagus sebenarnya. So that media, orang luar, fans semua tengok, wow, tak baru.
Tapi tengok macam mana dia belajar sebelum dia nak jadi artis sebagai pendatang baru. Dia ada buat persediaan tu, dia ada buat preparation tu. Orang akan respect. Itu yang saya boleh share lah pada dia. Fatah tu, kita boleh consider Fatah as artis yang kata berimage bersih juga kan. So macam mana, apa nasihat Fatah untuk mereka yang baru ni untuk kekalkan image? Tak buat benda yang merapu, I mean, yang boleh mencemarkan diorang punya image as a celebrity lah. Betul. Sebenarnya memang untuk pendatang baru ni memang saya rasa memang lagi-lagi bila baru masuk industri memang kena jaga image, kena extra jaga that your image, your name, because orang akan memandang orang di luar sana. And then bila you baru masuk industri tu, lagi orang akan tengok. Dan daripada situ orang boleh judge you sama ada you ni boleh sustain atau tidak. Itu rakan-rakan media pun boleh nampak. Ah, kalau baru-baru ni pun kalau tak pandai jaga nama, and then tak pandai jaga attitude kan. Jangan kata rakan-rakan media, I mean, masuk production house pun producer-producer, director, dia orang kan bercakap orang dalam industri ni kan. So kalau you dah lah baru tapi tak pandai jaga attitude kan, orang kan bercakap. So benda-benda macam tu lah tak best. Sebab you masuk ni bukannya nak famous, tak tahulah kan. Macam kita, kadang kita, macam saya dulu, saya masuk industri ni sebab saya nak kerja, nak cari rezeki untuk keluarga. Itu niat saya waktu mula. So kalau mula-mula masuk industri tu dah tak pandai jaga attitude, tak pandai jaga nama, too bad for you lah, too bad for you untuk you sustain lebih lama dari industri. Fatah, kalau ada hero remaja yang selepas Fatah, yang Fatah rasa apa yang ada potensi untuk jadi satu nama besar dalam industri ni? Ataupun yang you suka lah, hero yang after you, your juniors. Ramai saya nampak yang bagus. Antaranya? Saya tak boleh nak spesifik nama mereka, tapi saya nampak ramai yang bagus. Ramai yang rasanya akan jadi pengganti-pengganti lah pada kami yang dah senior. Ramai-ramai yang bagus-bagus sebenarnya. Cuma kena macam saya cakap lagi, kena jaga nama, kena jaga attitude, always be humble. Jangan kawan kewat ni, janganlah kan. Sebab industri kita ni kecil. Industri kita ni kecil. Kalau you tak pandai jaga your attitude, lama-lama orang akan bosan, orang akan fed up dengan you. Susah lah nak cari makan. Okay, thank you Fatah. Jangan kewat. Ada air. Kalau Fatah semua berjaya. Itu jadi headline. Fatah kata